tua ya. Rokok lagi lagi. Bulu. Thank you.
Malaysia. Selamat datang di Gunung Patua Kawapute dari negeri Malaysia semua. Pada sehat dan selamat. Terengganu halo, Terengganu. Jumpa lagi dengan Aki Kacapi di gunung. Sushi lantai bu? Ini lagu bubui bulan.
Kawannya nak akan duyang, tapi cuy dengar. Duduk sambil merokok. Saya tahu, saya paham. Saya paham, duduk saja. Saya paham. Ini gini deh. Dari kedai makan semalam, Pak.